Ada tak kisah-kisah yang tidak benar yang dikaitkan dengan Isra' dan Mi'raj? Ada. Sebahagian buku dia tulis, buku Isra' dan Mi'raj Ibnu Abbas juga tidak benar. Walaupun ada sebahagian riwayat yang sahih, banyak riwayat yang tidak sahih yang kita kena hati-hati. Kadang-kadang kononnya naik jumpa laut warna ni, banyak khurafat yang disandarkan kepada Nabi SAW. Rujukan kita ialah hadis-hadis yang sahih. Ramai orang bila dia cerita Isra' Mi'raj dan selainnya, dia suka tokok tambah cerita yang bukan-bukan. Saya selalu sebut, orang kita ni dia tak perhati kadang-kadang dengan bahan hak doa-doa tu. Dia nak kena tambah. Sebab tu ini adalah benda yang penting dalam ilmu. Sebab tu banyak cerita-cerita yang tak munasabah. Sebahagian yang tidak benar itu menyatakan kononnya Nabi SAW telah memijak arasy. Dan Tuhan menyatakan telah mulialah arasy dengan kakimu wahai Muhammad. Tak benar. Nabi hanya setakat sidratul muntaha saja. Itu yang sabit dalam hadis. Kemudian kadang-kadang macam-macam lagi lah. Jumpa laut daripada ni, laut biru, laut apa dia, mana sebahagiannya tidak sabit daripada Nabi SAW. Mungkin yang tu dia ambil daripada hikayat Malim Demam.